Lalu kita pergi haji dalam. Beli ya, beli. Ambil semua tu. Ambil. Ini lagi. Ini nak balik kat tepi. Oh, ni pun. Cukup kepak. Mana? Ha, ni boleh ke ni? Ha. Kau ijar kau, kau ku? Apa? Cipir? Kau buka? Sa lagi, sa lagi. Eh, kena kau ku lah. Ni kuih ke apa mek awak panggil mek? Haa, apa je ni? Banyak bantu. Haa. Beri kan? Tak ni. Nana. Tak. Tak beri. Ha, ini yang saya cakap tu. Ya, okay, beli dah. Lihat dulu.
sini apa tu? Kau kai kak? Buka tebing dua, tebing so. Vai, Yasu. Vai. Boleh tambuh. Boleh tambuh. Boleh tambuh.